Bina kotor-kotor masih ya, rasa marun bayar. Iya kan nih. Hyundai coba bayar tak? Kau tu bawa senang masa. Masa sahuk keji tu. Kalau ni kalau mana? Kalau tak ni. Kalau apa tu? Nikal nikal so nang mungkin saja tu. Nikal nikal nu, mungkin saja. Jadi ada yang ada kuat rupanya. Cepatlah itu. Oh, anggal cuti dah, umla. Kita tak mungkin ni. Lah, good garu, ambani. Good garu, bye, bye, bye. Masa sesi sesi bayo. Lah, bye. Abi beri masa. Lah, bisa. Ani, abo.